Semua 12 peniaga kraftangan di bangunan State Heights, Bandar Hilir Melaka akan dipindahkan ke lokasi lain yang lebih baik. Langkah itu bagi membolehkan kerja memelihara dan membaiki kerosakan di bangunan warisan itu dilakukan. Asalnya ruang-ruang ini bukan adalah ruang-ruang perniagaan, tapi ia adalah penjara bawah, bawah bangunan zaman Belanda dan juga pondok pengawal dan pondok tentera Belanda. Jadi kita nak kembalikan kepada konsep asal supaya status UNESCO kerajaan negeri, iaitu UNESCO Bandaraya Bersejarah itu dikekalkan. Menurut Datuk Muhammad Jailani, pihaknya mengambil serius teguran Jabatan Warisan supaya mengembalikan fungsi asal bangunan State Heights. Langkah ke belakang dikhuatiri akan menjejaskan status Bandaraya Melaka sebagai Bandaraya Warisan Dunia yang diiktiraf Pertubuhan Pendidikan Saintifik dan Kebudayaan UNESCO. Tambah Datuk Muhammad Jailani, satu lokasi baru akan disediakan kepada peniaga terbabit berhampiran dengan tapak niaga berkenaan dengan konsepnya diubah kepada suasana zaman pemerintahan Sultan Alauddin Riayat Shah. Di lokasi itu, peniaga akan menikmati suasana baharu dengan penyediaan tapak yang lebih selesa di samping beberapa aktiviti bagi menarik pengunjung. Minggu lalu, 12 peniaga terbabit mendakwa diarah mengosongkan premis peniagaan mereka oleh Perbadanan Muzium Melaka, PERSIM. Ia susulan terdapat beberapa rekahan dan kerosakan di dinding bangunan berkenaan yang boleh mengancam keselamatan peniaga serta pengunjung.